Hai guys, bersama dengan saya lagi dalam segmen Sembang. Sembang Kari guys. Alright guys, bersama lagi saya Idin Komen dalam segmen Sembang Kari. Sepatutnya minggu ni kita adalah episod yang ke-9, tetapi kita ada masalah dengan episod yang ke-7 sebelum ni. So kepada you guys yang mana dah tengok episod 7, kalau you guys perasan, kita dah delete pun video tu sebab ada sedikit problem teknikal. Minggu lepas episod 8 main wadam, dan minggu ni kita buat episod yang ke-7. Kind of rare, 8 dulu baru 7, betul. Kalau tak rare, tak amber.com lah. Okay guys, so berbalik kepada episod 7 kali ini, kita takkan buat makan-makan pelik, tetapi kita akan main game challenge. Macam minggu lepas juga kita main challenge, which is lawan madam, yang kalah kena simbah air di luar. Yang kalah tu memang noob gila, kau dah menang tapi kau buat benda yang bodoh. Pada minggu ni kita akan buat one challenge lagi, dan cakap banyak pun tak guna. Jom kita roll tengok siapa yang kena. Oh, susah pula nak roll. Mana? Okay. Lama. Kak Nat, welcome back Kak Nat to our challenge. Come here. So, selalunya nama Kak Nat ni naik kalau kata ada program di mana episod kali di mana episod tu kita perlu makan benda-benda yang pelik. Selalunya Kak Nat naik lah, tapi kalau pada episod ni Kak Nat naik untuk challenge. So Kak Nat, dah on mic, jangan lupa on mic. Sebentar ya. Alright. Laju sangat. Apakah? A few moments later. Okay, ready? Okay. Roll. Kak Nat pilih topik. Topik apa, challenge apa kali ni kita nak buat. Oh, biru. Woohoo. Simple tetapi menyimpel di hujung dia. Bacakan. Yes. Main apa tu? Jenga. Tapi siapa yang kalah dendanya adalah minum air yang air pedas hari tu kita minum tu. So bring it on. No problem. Bagi aku okey, bagi saya okey sebab saya dah rasa dah air tu macam mana. Cuma bagi Kak Nat, dia belum rasa lagi air pedas tu macam mana. So, Jenga sudah ada di sini. Okey, dia ada dadu. Dia ada 4 biji dadu. Alright, nampak eh? Ni. This one. Sebab tak ada orang jaga. Apa yang tu? Gelap kan tadi? Okay. Yeah. Itu yang biasanya jenggal. Kalau yang jenggal ni, dia kena pakai tu. Ke macam ni, okay. Sebab kalau pakai ni, kan, memang mustahil untuk nombor 3 ni digerakkan. Okay, macam ni. Betul tak? Ya. Yeah. Okay, marah. Saya nak cakap. Kita guna satu dadu, okay. Lepas tu kita cabut nombor mana yang ada dekat dadu tu. Contohlah nombor 4 kan. So ada nombor 40, ada 46, ada 44. Okay. So okay, kita buat macam tu. Okay, boleh. Jom kita talikan. Nah, ni letak tanah. Saya lah pegang satu. Awak pegang satu. Mang satu. Awak pegang satu. Saya pegang satu. Okay. Siapa jalan dulu? Guna dadu lah. Okay, siapa? Satu, dua, tiga. Saya 3. Saya 9. 6. Mana ada 9? Oh, 6. So saya jalan dulu lah. Okay. Let's go. Ni nampak tak kalau kata aku letak dadu kat sini? Nampak? Ni ni. Situ gelap. Gelap. Tu nak kat sini nampak? Okay. Sini nampak? Nampak. Okay. Ready. 6. 6. 6. 3 teratas tak boleh sentuh eh? Okay, 3 kat atas tak boleh sentuh. Betul. And touch and move. Touch and move, ya betul. Sekali dah sentuh, kena yang itu juga, tak boleh alih. Tak boleh gerak. One hand. Idin. Why? Idin tengah buat nombor 26. Harap-haraplah aku menang, harap aku menang. Ush. Kayu lain tak boleh sentuh tau. Hah? Eh janganlah macam tu. Tak boleh. Kayu lain tak boleh sentuh. Tapi tu syarat yang saya bagi.
So syarat yang Izzah bagi? Macam mana? Tak boleh, dia kena sentuh kat lain tu. Haa. Pisang teruk tak boleh keluar. Okey, boleh lah, boleh, boleh. 26. Kalau tak, kalau tu jatuh. Sebab dia still satu tangan. 5. 5. Eh, mana boleh tiup? Wah, easy lah. 3. Kita dah duduk 3 je. 2, 3, 4 bawah sekali. Dah sentuh eh? Dah sentuh, nampak. 3, 5. Ah, dah suruh sentuh. Kenapa setiap game aku kalah? Boleh, boleh menang. Masih boleh sambil lagi. Oh, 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 oh. Lajunya. Apa tu? Mana boleh? Oh, jatuh kat ni. Yeay! Yeay, 3-5. Main pakai otak. 2. 2 bawah ni boleh ambil? Tak payah. Astaghfirullahaladzim. Pasal dia senang sangat ni. Tak ada, kena atas juga. 6. 9. 9 tak ada? 6. Yes, terima kasih lah mak. Itu 16? Ya, 16 lah, 6. Satu. Satu. Anak, habis. Dah! Tening. 2. 2, 9, 2, 7. Hey, hey. Eh, nombor 5 tak banyak lah. Yes. 15 tu boleh kan? Oh, jangan aku 5 juga sudah mampus. 4. Oh, si baik. 4. 44. Cik tak sentuh eh, tak sentuh meja eh. 41. Kaki pun tak sentuh eh. Kurang ni. 47. 44. Ada kemungkinan mic ni bising. 42. Wow, tak sentuh lagi kan. Sebaik. Ya ke tak sentuh lagi? Belum. Macam dia gelap ni. Belum, tak baik tau, bohong. 14 lah. Oh, isi baik. 14 boleh tarik. Oh, awak memati tak saya. Tak percaya. Ya, awak stasik tak percaya ke saya. 4. 4. Ya, dia gerak. Dia, touch and move. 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 Touch. Tang, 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 Slow. Hei, tu bunyi dia baik gila. Jalan. Tu nampak atas? Tak tahulah. 3-4 eh. 3-4. Longgar je. 6. 6. 6 tak ada weh. Haa, 3-6 ada. Bawah tu kira 6 atau 9. 6 ada, tu ada. 29 tu bawah. Weh, tu mustahak tu. Eh, mustahil tu. Boleh. Boleh kot. Cubalah, cuba. Tak, dia bukan boleh cuba tak. Dia memang dia je yang ada. Tak sentuh eh. Nak tak sentuh eh. Tak sentuh meja eh. Ni kalau berjaya, kau hebatlah. Yeay! Woohoo! Aku yang jaya. Aku yang jaya. Sebab tu orang cakap, dalam dunia ni, jangan pernah mencabar saya. Semalam pun minggu lepas je dah kalah. 6 je. 6 atau 9 lah kan? Mana ada 9, dia memang 6 je. Slowly. Jatuh.
Satu, dua. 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 Dua banyak. Sembilan tak nak. Hey, come on. Korang tak excited bila aku dapat? Korang macam nak aku kalah, hey. Kuasam tu. Tiga lagi. Tiga ni. Tiga dua. Masa aku nak support dia? Tiga dua. Sekejap, 30. 31. Sampai aku. 35 mana? Atas. 35 yang cakap. Aku tak cakap apa-apa. Aku tak nak cakap. Agak risky kan? Tadi kata tak nak cakap apa-apa. Fine. Itu, confirm itu. Ni confirm itu. Ni confirm itu. Confirm. Confirm. Ya. Sorry. Tik tok. Wah, okey. Yang penting letak tu kena lepas juga. 6. 6 tak ada doh. Tu 46. Semua berbunyi. Dekat atas. Okay, macam ni. Saya roll balik tapi saya jalan dua kali. Boleh. 6 lagi lah, tak logik. 6 tak logik. Oh, dah sentuh. Oh. Hey. Mana boleh macam tu? Diam. tak adilnya. Subhanallah. Tak stabil, tak stabil. Kan tak boleh buat apa, akan jatuh juga. Bahal ni semua. Dia nak cuba menipu je tak. Dia tetap kena ambil 6 tau. Ini semua nombor kau ambil. Air tindak kat dalam peti air, siap? Terima kasih. Sabar. Oh, tahu tak? Sepanjang benda tadi, saya nampak 10 tu longgar je. Saya mengharapkan saya satu. Tak payah nak ya ke saya? Perasaan rasa bodoh. Dua kali dah kalah. Alhamdulillah. Ya, syarat untuk air ni ada apa-apa ke? Sekadar rasa je kan? Lima kali ke. Tak payah habiskan lah. Satu tim baru jangan. Lima kali. Minum non-stop. Lima kali yang penting. Dapat suatu hari? Dia sedut sekali je dah boleh jadi dia cakap lima. Sila. Satu. Betul-betul lah. Apa tu? Gek kan? Itu kau tengok air embun je kau tengok. Satu. Ya, saya main. Separuh mati. At least kat net kat sebelah. Kalau sarang iyo kat sebelah. Sumbat kali. Janganlah nangis. Daripada 5 kali gerak dia macam tak fair. Aku balut lah. Aku roll. Aku roll. Berapa yang dapat tu lah aku nak minum. Kalau dapat 6 lah. Satu, settle. Fair. Satu tapi lama. Fair enough lah. Satu maksudnya. Berapa? 4 dengan 3. Dua. Dah tiga. Dah tiga juga. So guys, macam biasa guys. Sembang. Nak tengok-tengok, tak nak tengok. Letak kau. Kau lah.
Sembang Kari. Kari. Okey. Okey.